sorry, Reza. I tak boleh. I tak boleh. Tak boleh! Close your eyes, baby. We have a surprise for you. Ooh, a surprise. How sweet. Oh, it'll be very, very sweet. So just relax. Ooh, it's coming. Ooh, I like it already. Can I open my eyes? Surprise! No! Dah. Jangan nangis. Nanti aku beli aiskrim. Akan ingat tau. Ini dah saya dan terakan dengan ayam pakcik je. Ingat tu. So tired of the lies they keep telling me, telling me I should look down inside in myself to find something greater. When I know I can look at the bright side and find Creator, I just need to spend one moment with you. Somehow it's a brand new world I'm passing through. You lift me higher, you let me see over the walls that surrounded me. Don't need to prove myself, just need to show and tell it's you and me. Hey Reza, gimana ni? Zee, aku nak balik kampung. Oh, balik kampung. Oh, okay, have a good trip. Hello, Ikan. Zee ni. So, kenapa balik ni? Tak dapat cikgu Fahmat Saleh ke? Why would look for a girlfriend, mate? I got you. Ah, very funny. By the way, your accent sucks, mate. So, must be something zombie. Tell me.
No lah, I just... Actually, I risau pasal my mum. Why? What's wrong? No lah, she's alright lah. Tapi kakak cakap, sejak 2 minggu lepas ni, she's been depressed tau. Nangis, tak nak keluar rumah, tak nak makan. Risau lah. Wow. Sounds serious. Yeah. Kakak pula has to go for a seminar in New York. So, dia risau tak orang jaga mak. She asked me to come back lah. But do you know why your mom tiba-tiba macam tu? I think it's my dad. Oh. Wah, sampai-sampai je dah ada orang SMS. Mr. Popular. It's just a friend from Australia. Really, mate? Hi, kakak. Harry, I'm glad you are back. How are you? Okay. Mama mana? Mama tengah tidur. How is she? Tak tahu lah, Mak. Dia tak nak makan. I really don't know what to do. Apa, Mak gaduh dengan Mak muda ke? Tak lah. Then what is it? It's Abah. Dah seminggu dia tak balik. He doesn't come back here. He doesn't go back to Mak Muda's place. So why? Where is he? Abah ada girlfriend baru. You gotta be kidding me. Girlfriend baru? Apa, kahwin dua pun tak cukup ke? Nah, biasalah, Abah. Dia tu kan tamak. But you don't know him. Look, Eddie, I've really got to go. Okay, my flight is tonight. I have not packed yet. I've been here the whole day. Betul. Okay, 2-3 minggu lagi akak balik, but please take care of mom, alright? Okay. Bye. Bye-bye. Safe flight. Hey, gang. Check this out. Wah. Wow. Not bad lah. Nampak real soon. Budu memang real. Kau setakat gambar cantum buat apa? Gila. Habis perempuan. Number 34. Still counting. Angin. Sudahlah. Setakat budak form 5. Siapa pun boleh dapat. Leh. At least aku dapat daripada kau tu. Dulu kata boleh dapat gambar Syasha. Aku tengok Syasha ke mana. Gambar pun ke mana. Eh. Perempuan macam Syasha tu. Barulah mencabar. Bila dapat. Puas. Aku je lah. Kau dah galah kan? Bayar je lah duit. Okay? Macam ni. Kalau aku tak dapat gambar Syasha by the end of this week, aku bayar kau double. Apa cerita? Okay? Gambar Syasha? Or we double the money? Itulah Cik dah hamak dah. Barang kat Tesco tu mahal. Kan bagus kalau kita pergi Carrefour je. Barang kat kedai tu mahal satu benda. Nak pergi Carrefour tu, tambang tol kena bayar. Minyak lagi. Mak, ayah. Semalam hampir mana balik lambat. Hari ni, kalau hang tak pergi mana-mana, jom ikut Mak pergi supermarket. Jayan. Ya. Ha. Saya pau pula tu. Ambil tengok. Ha. Bang. Baba. You what? Zah, it's over and done with. I've married her. How can you do this, you selfish pig? Would you stop screaming? You're getting hysterical. Eddie buat apa kat sini? You're supposed to be in Melbourne. Eddie risau pasal Mama. Kakak called, said you've been away for a week. Pergi mana? Abah pergi Thailand. To get married! Dia kahwin dengan Mama tu kat siang! So I'm married again. So what? She's younger than Eddie! How do you think the children feel about this? So she's young, but that's besides the point. You know, I love her and she loves me. Love? You know about love. Oh, you would understand it. Try me.
what you should be happy for me. It's what I want. Oh, I'm sick and tired of your excuses. Hai Putri. Hei, buat apa? Jom, let's go up. Kalau lapak dan peti sejuk tu ada kuih talam. Janganlah segan-segan, no? Buat macam rumah sendiri. Ha? Terima kasih, makcik. Rizal, mak pergi dulu, ya? Ya, mak. Mailah cepat, Cik Nahoy. Yelah, Cik Mai lah ni. Hei, awak ni. Kita nak pergi jauh lagi. Terlambat. Bantu ayat, mak. Ambil lah sendiri. Agak mandi dengan hal ni. Ambil lah. Tuan untuk abang sekali ni. Ikan, mana kau tahu abang balik ni? Zee, abang. Zee tutup untuk abang. Tak ada apa nak tengok, eh. Ni mana hang kenal Zee? Aku dulu dengan Zee satu kelas. Satu sekolah. Kita orang couple dulu. Zee awak yang hang? Siapa? Ambil betik. Betul. Dia... Dia cerita lama lah, bang. Sekarang ni tak ada lagi. Dulu masa sebelum masuk pusat tu. Lepas tu sekarang ni siapa awak hang? Ada. Siapa? Budak ni baru kenal. Kita orang ingat kita orang rancang hujung tahun ni kot. Kita orang... Hang jangan cakap hang nak kahwin. Nak kahwin. Hang biar betul. Betul. Kau tak ada apa-apa masalah lah. Betul tak? Baguslah kalau macam tu. Abang pun tak happy sekali. Jom abang happy sikit. Abang yang mana tak ada apa-apa? Tak ada. Okey. Sana. Tak. Tak ada. Ya, tipu. Betul ni tak ada. Abang betul tak ada. Takutnya. Sekali lagi. Tak ada. Abang lambat ni. Aku nak pergi kerja. Nanti malam kita jumpa lagi kedai mamak tu. Lepas tu... Aku nak kenal hang dengan Ida. Ida? Untuk abang ke? Markah akulah. Kau hang lah. Tu hang pula markah akulah. Nah? Jumpa lagi, bang. Ciao. Eh, hang tahu kan jalan keluar? Keluar terus. Keluar habis. Keluar semua. Okey, bang. Assalamualaikum. Salam. Sorry. Tell me, what happened to Reza? I can't tell you, Eddie. I can't be with him. No matter how much I love him. So? End of story. I see. I see. I'll survive anyway. I'm fine. I know you will. You always do. Cheers. Back to the future. Back to the future. I said.
baby blue. Baby blue. Baby blue, ha? Tahu? Okay. Entah bantu for mak ayah. Ha? Bang! Oh, lambat. Asal hang tahu? Ha? Asal hang tahu? Sekali aku lah. Ni Ida, Abang Reza. Ida. Hai, Ida. Abang nak order minum? Mak, makan tak ada. Ma, kenapa Ma duduk sorang-sorang? Ma, is everything all right? Eddie, Mama, Mama nak minta cerai dari Abah. What? Apa khabar, Mak Long? Hang apa khabar, Reza? Asal kuruh sangat ni, ha? Pergi mana, Sat, tadi? Saya baik, Mak Long. Pergi pantai, Sat. Patutlah. Basah habis luar hang. Pergi tukar. Ya, Mak. Eh, mana budak Kuala Lumpur yang Reza selalu batang buat mai tu? Apa nama dia? Puteri, ha? Puteri. Ada juga cik tanya. Tapi Reza habang dah putus. Ya ke? Sayang tu. Cik tengok si putih tu baik budaknya. Lawa dia pun boleh tahan. Pasal apa mereka putus? Entahlah Kak Long. Kok mereka tu dah tahu yang si Reza tu sakit kot. Itulah nak. Lain kali kalau jumpa, jangan terhui habak si Reza tu sakit. Kita nikahkan mereka dulu. Baru duk cerita. Nikah, Reza tak kahwin nanti. Bukanlah kita nak naya kat orang. Tapi cik kesian kat Reza tu. Kesian tak kesian pun Kak Long. Cik ni tak naklah tipu orang. Kalau si Reza tu nak kahwin, biarlah depa tu tahu yang Reza tu sakit. Biar depa tu kahwin celik mata. Habis tu. Kalau Reza tak kahwin, kita nak buat lagu mana? Tak payahlah nak dipikirkan sangat pasal kahwin tu. Banyak lagi benda lain yang boleh dipikirkan. Kalau kahwin pun, kalau tak bahagia nak buat apa, Kak Long? Cerai? Wow. Yeah, I guess my mom dah tak tahan dengan my dad lagi dah. Are you okay? Entahlah. You know what, like right now, I don't even feel anything. Diorang buatlah apa diorang buat. It's like I just don't care anymore. Hey, you're still your parents, okay? Too bad for me. You buat apa malam ni? You teman I makan dinner boleh? I tak nak balik rumah lagi dah. Malas. Takut my parents in another fight, kan? Sure. Anyway, I can be class ni, so I'll see you later, okay? Thanks. Bring in there. Ya, Abah. Malam ni, Eddie dah buat plan lah nak jumpa kawan.
What is there to talk about? It's between you dengan Mak lah kan? Buat apa Eddie nak masuk campur? Okay. Yeah, okay, I'll see you later. I want to write to Mama. Abah masih sayangkan Mama, tapi Abah sayang Mama sama macam Abah sayang semua isteri-isteri Abah. Kalau Abah betul-betul sayang Mama, kenapa Abah kena kahwin 2-3? Itu hak Abah. Eddie, we don't choose who we fall in love with. Ayah tak nak sakitkan hati Mama. Tapi jodoh Abah bukan dengan Mama seorang aja. Jodoh? So Abah tak ada pilihan lah ni? Okay, I understand. Eddie tengah marah dengan Abah sekarang kan? Tapi Eddie pun lelaki tau. Jadi Eddie akan faham juga satu hari nanti. Okey, sudahlah Eddie. Abah panggil Eddie sini pun pasal Abah nak minta tolong sikit Eddie. Eddie, tolonglah pujuk Mama. Abah tak nak keluarga kita berpecah belah pasal hal ni. Tolonglah. Eddie, just please talk to her. So, Aikal, macam mana projek kau dengan Syasha? Dah ada result belum? Kan aku dah kata by the end of the week. Yelah. Takkan tak ada progress report kot. Bila masa kau jadi bos aku? Ha? Marah pula. Aku kalah ke? Kan aku dah kata, kalau kau nak aku ambil gambar Syasha bogel, ha? Anytime, okay? Cuma aku tak nak lah. Ya ke? Tak entah kau dah final dengan dia kot. I think it's true lah. He's falling in love with her already. Tak sangka player macam kau ni pun boleh tunduk dekat orang macam Syasha tu. Aku dah kata lah, by the end of the week. And kalau korang tak puas hati, korang boleh datang tengok aku tangkap gambar dia sendiri. Okey? Okey? Okey. Ya, okey. Okey. Mak aku bang, kau main seronok lagi bila aku habar kat dia yang aku nak kahwin. Lepas itu, dan tu juga dia nak masuk minang si Ida tu. Orang tua kan, katalah. Hang ni bila nak tunang ni? Tunang tak tahu lagi. Sebab tak bincang lagi dengan Ida. Tapi yang pasti aku dah hang ada. Nah. Okey, tak ada hal. Tak beritahu je bila. Alright. Okay. Tapi maji kecil-kecil lah bang. Sebabnya aku belanja besar kan. Buat besar-besar. Kita tak nak cerita pasal kahwin ni, bang. Saya tak nak kahwin tahun ni kot. Abang jangan risau. Saya tak apa-apa. Nah, malam ni saya call abang. Tahu? Kan.
Shah, wait. Look, you can't expect me not to be shocked. I can't. Look at me. Look, we'll talk. But not here. Okay, we'll meet up tonight. Like, same time, same place. Okay? Hello? Ini saya. Makcik. Ikan. Tak tahulah saya mana depi. Hello? Belum. Saya belum jumpa lagi makcik. Makcik jangan risau. Saya mesti jumpa dia nanti. Okay, bye. Zee, pasal ikan. Ikan! Ikan! Ikan, dengar sini! Ikan. Hello. Mama nak pergi mana, Mama? Mama nak tinggal dengan Nenek. Mama, janganlah pergi. Can't you work things out with Abah? There's nothing left to work out anymore, Eddie. But I don't understand. Bukannya Mak tak biasa ada madu. So why now? You're right, Eddie. Mungkin Mama patut minta cerai dari dulu lagi. Tapi masa tu Eddie dengan kakak kecil, Mama bertahan sebab Mama tak mahu anak-anak Mama membesar tak ada Abah. Lama-lama Mama pun dah biasa dengan mak muda. Tapi sekarang Mama dah sedar. Tak guna sayangkan orang kalau dia sayangkan diri dia sendiri. Dia dalam dunia dia, kita seorang makan hati. So you made up your mind? Eddie marah Mama. Eddie dah besar dah Mama, I can take it. If you're happier without Abah, I'll support you. Thank you, sayang. Tak, kawan dari Australia. Mama senang sangat Eddie dah baik balik dengan Putri. You are a one-woman man. I am so proud of you. Promise you will never become like your father. Okay? I don't know, Haikal. On your blog, you seem someone that I can talk to. Someone that I can trust. But you, you're a real jerk. What's up with that? That's because I'm real screwed up. That's not an excuse. What can I say? I'm just a really mean person, that's all. Stop it. You know, this is exactly why I didn't want to meet you. Now from having one friend, I'm down to zero. Way to go, Haikal. Look, Haikal. Yeah, you've been a jerk. That's true. But I've seen a side of you that I believe in. Look, I was a friend when I didn't know who you were. And I'm still a friend now. Okay?
Look, I'm going to the ladies. So, don't disappear while I'm gone. Okay? Alright, bro. This is it, man. Let's check out what she's got. Yeah. Come on, babe. Forget it. Oh. What? I said forget it. We're not doing this. Dagah. Aikal ni bercakap besar. Nyi bising. Tapi kau tengok bila tak nak buat macam ni. Hancur. Tak guna langsung. Eh, aku tak kisah apa kau cakap, okey? Hah? I said we're not doing this, okey? Fine. You lose. Piap. No way, man. No way. Korang nak back off, back off. Aku tak boleh. Aku tak boleh berhenti sekarang, weh. Hey, I said I'll pay, okay? We're not doing this. Look, kalau kau tak berani, kau back off. Okay, kau back off, biar aku yang buat. Okay? Hey, kau jangan pegang dia. Kau apa? Halo. Dah, dah. Stop. Go. Get out. Kau bawa girlfriend kau ni sekali. Get out, bro. Nah. You owe me, man. Yeah. Apa, Riza? Kau. Ikan tak apa-apa ke? Ya, okey. Cuma dia tak sedar lagi. Cuma ada dekat dalam tu. Yang mana bilik dia? Tak payahlah, Aida. Baliklah kau. Tak nak jumpa kau lagi pun. Tapi, Aida kena minta maaf. Tak payah. Tak payah minta maaf buat masa kau je. Kau dah bagi dia harapan. Lepas tu kau hancurkan harapan suka timbang bapak kau. Kau ingat dia apa? Patung. Ya? Binatang pun ada perasaan tu tak? Tapi... Ida. Ida, dengar. Kau balik sekarang juga. You ready, Mama? Yeah. Okay, I'm just gonna go get my wallet. Okay. What's going on here? I'm leaving. No, I can't allow that. Too bad. What are you doing? Let me go! I can't leave! Stop it! You're hurting me! Abba! Abba, please! Just let Mama go and be happy, okay? Happy. Let's see how happy she is without her husband and her children. That's up to Mama to decide. Mm.
It's okay. What happened? Nothing happened. It's okay. Everything's all right. Eka? Yeah, it's me. What happened? Nothing. What happened? Nothing happened. It's okay. Where am I? I don't know. What did you do? Somewhere. I didn't do anything. I didn't do anything. What did you do? I didn't do anything. I swear. I wouldn't Where do anything. I didn't do anything to you. No. Where am I? No, I don't know. I don't know where we are. Shah. Just take me home. No, Shah, please. Please, Shah, I didn't do anything. I didn't. Just take me home. Okay, I'll take you home. Shah, please don't cry. Shah, Shah. Shah, you're my only friend, Shah. Shah, please don't cry. Gagah kerana mu. Shah, don't cry. Hancur kerana mu. I'll take you home. Jiwa tergelincir olehmu. Shah. Namun salah siapa? Okay. Salah aku. Menjunjungmu terlalu tinggi. Menggantung harapan di ujung jemarimu. Dewi, bidadari, putri, kekasih, hanya nama tanpa erti. Lalu perempuan, jangan kau datang lagi ke hati ini. Well, whatever it is, I just hope that my dad doesn't make it difficult for my mom, you know? Yeah, but your mom is a strong person. I'm sure she can handle it. I'm gonna go get another drink. Do you want anything? No, I'm fine, thanks. Supposed to. Just wish I could take back everything that I ever said or did to make you doubt me. Nasib baik abang ada. Kalau tak. Hey, hanya cakap macam tu ikan. Bila abang balik ke Lumpur? InsyaAllah kalau tak ada apa, hujung minggu abang baliklah. Saya nak minta tolong abang sikit, boleh tak? Apa dia? Boleh tak saya ikut abang pergi ke Lumpur? Abang tolong abang. Saya tak boleh duduk sini lagi. Saya kena jauh dari sini. Buat aku sedar harus bangkit semua.